Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sahabat, salam sejahtera, salam damai dan salam kasih sayang sekali lagi daripada Pak Man, channel Alam Herbal. 1 minit berkongsi tentang herbal. Hari ini bercerita tentang daun ciku ataupun nama saintifiknya disebut sebagai Manilkara zapota. Manilkara zapota adalah pokok ciku yang familiar di kalangan masyarakat Melayu. Buahnya yang begitu manis sekali, enak dimakan, boleh dijadikan sebagai ubat darah tinggi, ubat bawasir dan busung, dan lain-lain lagi. Ada banyak khasiat daripada buahnya itu, tetapi yang ingin saya paparkan pada kali ini adalah khasiat daunnya. Daun daripada pokok ciku ini, jika kita rebus dan disejukkan, ditapis, boleh untuk diminum airnya. Dianya adalah amat bagus untuk menjadi penawar kepada demam panas. Jika ada yang menghadapi masalah demam panas, batuk dan selsema serta masalah cirit-birit atau diarrhea, inilah dia penawar herba yang boleh mengatasi. Sebagai alternatif adalah air rebusan daun pokok ciku. Air rebusan daun pokok ciku boleh diguna pakai untuk mengatasi masalah-masalah yang disebutkan tadi. InsyaAllah dengan izin Allah juga hendaknya segala sesuatu itu boleh berlaku. Kita hendaklah berusaha, bertawakal dan yakin di atas kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala dalam dia menjadikan tumbuh-tumbuhan di alam semesta ini yang dijadikan khas untuk kegunaan manusia, hamba Allah yang amat kerdil di muka bumi ini. Dan kita harus memahami dan mengetahuinya. Jika tidak, kita akan tercari-cari dan menghadapi masalah. Dan bolehlah ada terasa ingin di hati untuk menanam pokok ciku di dalam pasu di halaman rumah. Boleh digunakan daunnya untuk waktu-waktu kecemasan. Dan akar pokok ciku ini, akarnya boleh digunakan, direbus, diminum airnya. Jika sekiranya ada para wanita yang menghadapi masalah haidnya tidak lancar, dianya akan mampu bertindak sebagai bahan alternatif herba, melancarkan perjalanan haid yang tidak lancar tersebut. InsyaAllah dengan izin Allah juga hendaknya. Dan inilah dia khasiat kebesaran ciku daripada buah, daun dan akarnya. Mudah-mudahan anda semua mendapat manfaat daripada paparan video ini, dan bolehlah anda like dan subscribe untuk mengikuti paparan video daripada saya selanjutnya. InsyaAllah dengan izin Allah juga hendaknya. Moga anda mendapat kerahmatan dan keberkatan serta kesihatan yang baik dianugerahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Saya doakan anda semua berada dalam kesejahteraan dan kesempurnaan. Dan saya sudahi dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.